老板，来接吧，我的汗是吧？哦，你干嘛买吧？你个酒吧，你不走不走吧？你个酒吧，那你不走不走吧？Kalau stop sebenarnya kalau produk ni kalau kita dah okey dah apa boleh stop dah ada benda. Teruskan pun tak apa. Macam ubat. Masya Allah. Jangan main kat sini boleh. Ada ni sikit eh. Ada kuat sikit lah kan? Ha? Tak apa yang belakang kita tak tangan dulu. Tangan dengan ni kan? Ha? Tangan dulu. Tangan dulu kak kan? Kak tangan ni ni kan? Yang mana boleh lihat sampai ke depan. Yang ini memang boleh. Tangan dulu. Ada sikit lah. Cuba banget sikit. Jadi insya Allah kita berkaki sikit. Ya dah. Alhamdulillah ada perubahan sikit lah.